Finally guys, ya na, apa? Ini aja, amlo concert sa amlo band ko. The Dark Room, amlo band ko nama, ya na guys. Lo amlo yo room o, ya, practice korsun. Amlo sob packing haru desa. Box haru, units, ini ronsa, ya na, stand haru bo. M, yo bass, bass guitar gua yo. M mana ni le? Ini amlo bass guitar o. Kesan berdaya. Betul, baik. Ya pun tu. Oh, tu mau jangan bro. Eh, tu seorang pun. Wah, jauh. Anu drummer eh, drummer, maskey, Aaron maskey. Semua ni am bro. Rosan, dosko. Kita channel lah subscribe kau tinggal lah. Nih video lah like ni kau tinggal lah. Mon mari maskey kau tinggal. Bell icon lah klik kau tinggal lah. Am bro drummer. Lihat di sini nama bro, bass guitar, manis, kata ni. Ini, auto mana ni? Sama dulu. Gadi bola game, gadi ni ada. Ani, packing gadi bola. Siapa? Yo jam bro, kah porsa bro? Ani, sokor mata. Ini agak sokor mata, ini sokor mata sih dia ada ya. Ini Switzerland. Mana tau mah, kita diskor dari mana? Electric man sih, electric itu. Charge pun percaya. Zoom or back macam, koy auto aye na, back macam ada sih. U back macam tu zoom. So. Drum or lera? Kau auto aye. Aku dah kira nak ni back yang aisyah biasa. Kian lo kat sini. Cut ke kan? Tuh, aku nak guna guna jual. Tetapi mau buat candi ni custom juga. Local macam, tetapi local macam gira kat sini. Tapi, boleh lah boleh.